嗨，大家好，我是汉娜，美丽小姐的笑颜。其实就像童话里都是欢迎join，不要讲到join，就不。哎呀哇！我tengah buat apa tu？Eh, datang dari mana ni？Eh, dia memang dekat sini dah lagi tadi. Tengok Hana main koin-koin. Ish, Hana ni. Hey, hi, hi, 大家好，我叫 AJ。Kenapa dengan Hana tadi? Hai, kan kawan-kawan tengah buat pertandingan menyanyi, be okay. Mm-hmm. And then, dia punya last audition tu 2019 ni. Tadi Hana tengok banyak penyanyi-penyanyi join sekali tau. Tapi tu lah, AJ, Hana tak confident lah nak join. Ish, Hana ni, kena confident lah sikit. Hana tahu tak, voice of kawan-kawan ni tiap-tiap tahun kawan-kawan buatkan tau. Tapi tahun ni ada beza sikit tau dengan tahun lepas. Kalau tahun lepas, kita buat secara offline, ada penonton. So agak nervous sikit lah kalau kita nyanyi. Tapi betul? Untuk tahun ni, kita buat secara online tau. Tak ada penonton, so tak nervous. Lagi best. Satu Malaysia boleh join. Dah dengar pun dah excited kan? Tapi mesti ramai kan join, sebab dia kan online je. Tapi tu lah, Hana still tak confident lah je. Ish, Hana ni apalah. Kan last week kan Hana dah belajar banyak dengan Mystica. So, dia tu bagus tau. Eja tengok video dia, ada banyak Eja boleh belajar tau. Lagi-lagi part yang sembuh-sembuh tu. Dia memang akan menyembur ya. Jadi kamera tu kalau basah, faham. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Tembak. Tembak je. Do. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Boleh lah sikit. Kena improve lagi tapi tenang. Mandarin Hana yang tak okey sangat sekarang ni. AJ okey lah, Mandarin AJ tu. Ish, ayah awak ni. Janganlah fikir banyak sangat. Actually, tujuan kita join competition ni adalah untuk kita improvekan kita punya Mandarin tau. Dan juga kita boleh improvekan kita punya skill nyanyian. Awak kan dah jadi penyanyi kan? Nak jadi syarikat nombor 2 kan? Actually, kalau awak nak tahu, ada banyak reason kenapa kita kena belajar bahasa Mandarin melalui nyanyian. Yang pertama, kita boleh belajar banyak vocabulary. Yelah, dalam lirik lagu kan ada banyak ayat-ayat dan juga perkataan-perkataan baru kan yang boleh kita belajar kan. Dalam masa yang sama, kita boleh banyak praktis ayat-ayat tersebut dan kita boleh hafal dan juga kita boleh praktikkan dalam kita punya percakapan seharian. Contoh kan macam ada ayat lirik lagu Wo Ai Ni. Contoh kalau macam kita nak cakap dengan pasangan kita kan, saya suka awak. Kita boleh cakap, awak Wo Ai Ni. Wo Ai Ni? Take care tau bro. Dalam masa sama, kita boleh belajar banyak pronunciation. Sebab, yelah lagu Mandarin kan, so mestilah penyanyi dari orang Cina. So, dia punya pronounce, mestilah betul. So, kita boleh dengar dan juga kita boleh sebut dengan betul. Dari situ, kita boleh improve lah kita punya Mandarin. Sebab, dengan kata kalau kita join semi-final ataupun final, kita akan dapat free untuk one-to-one coaching kan? Betul-betul. Macam best je. Ya, memang best. Apa lagi tapi. Ish, okeylah. AJ bagi tips untuk Hana, untuk Hana menang voice of kumpulan tahun ni. Nak tak? First of all, Hana nak kena buat yang paling terbaik. Tak kisahlah daripada segi performance ke ataupun nyanyian ke, mesti kena buat yang paling terbaik. And then yang kedua, Hana perlu pilih lagu yang betul. Sebab apa tahu, kalau kita pilih lagu yang bukan range suara kita, akan susah tau untuk kita nyanyikan nanti. So Hana kena pilih lagu yang betul-betul kena dengan suara Hana dan juga melodi yang senang untuk Hana bawa. Okay. Yang ketiga, Hana kena belajarlah sikit basic teknik untuk nyanyian. Macam tadi tu kan, warming up macam mana, cara skip pernafasan. Tak perlu pergi kelas vokal pun tak apa. Just tengok kat YouTube pun boleh. Lagi satu, kena banyak praktis. Sebab kalau Hana tahu, lagu ni dia ada satu roh tau. Roh tu, kita kena, kalau kita banyak practice, roh tu akan merasuki kita punya diri
dan kita boleh menjiwai lagu itu. Lepas kita dah jiwai lagu tu, barulah kita boleh perform dengan baik. And then the last sekali, kita kena confident. Kena confident, confident dan confident. Sebab apa? Kalau kita tak confident, susah tau untuk kita bawa lagu dengan baik tau. Kalau kita confident, insyaAllah pasti kita akan percaya. Ada rezeki Hana tahun ni, dalam bagi tips tadi kan, menang Bos Tau Kumpuan tahun ni, dapat ada lumayan tau. Ada pertama dapat RM888 tau. Kalau lah AJ dapat, mesti dia akan beli banyak makanan sedap-sedap. Nyam nyam nyam. Nyam nyam. Kalau Hana dapat RM888 tu, apa eh? Tapi 3 hari lagi lah AJ, sempat ke? Awak ni mestilah sempat. Okay, sekarang ni Hana praktiskan satu lagu untuk Hana nyanyi dan juga Hana buat 1 minit video untuk hantar untuk audition. Okay, so awak ya, awak tu kat sana tu. So apa tunggu lagi? Cepat-cepatlah hantar awak punya video 1 minit tu dan terus register, okay? Kalau awak nak tahu lebih lanjut macam mana nak register, boleh tekan dekat link dekat description bawah ni ya. Banyakkan share hari ni daripada AJ. So harapnya terserapkan di dalam hati Hana. Yeah. Dan semua kepercayaan untuk diri sendiri dan anda di luar sana. Okay? Jumpa lagi untuk next week. Sajian. Bye-bye. Hai guys, kalau awak suka video-video Hana, jangan lupa like, share and subscribe. Sebab setiap hari Khamis malam dan 8:30, Hana akan kukulakan video-video baru bersama Zotuzu. Bye-bye. 因为我不知道 下一辈子还是否能遇见你。 Wah, jadi persaingan ni. Kena praktis betul-betul ni.